peringkat kempen Pilihan Raya Kecil Pulai ini, setakat ini berjalan dengan baik dan hari ini saya bersama dengan calon daripada Kerajaan Perpaduan, Saudara Suhaizan Kayat, yang telah banyak berjasa sebenarnya kepada negeri Johor secara keseluruhan, di mana beliau pernah menjadi speaker di sini dan saya tengok track recordnya cukup baik dari segi membantu rakyat secara keseluruhan. Tidak cukup dengan itu, beliau mempunyai seorang pensyarah. Beliau sebelum ini seorang pensyarah dan saya yakin kalau diberikan peluang kepada beliau, beliau akan menyumbang dengan baik di kawasan Parlimen Pulai ini dan meneruskan legasi perjuangan Datuk Sri Saluddin di sini, insyaAllah.